hasil pemantauan selama 19 jam membuat pemantauan lebih kurang jam 5 petang sepasukan polis daripada cawangan jenayah IPD Sedang yang turut dibantu oleh pasukan C tim TMB Selangor telah membuat 3 sebuah di premis Jalan Damai 3 Taman Damai Utama yang mana menjalankan aktiviti melombong Bitcoin dengan menggunakan arus elektrik secara haram. Walau bagaimanapun, tidak ada tangkapan yang terdapat dalam sebuah ini dan hasil pemeriksaan pihak TMB terdapat bukti-bukti yang secara munasabah menunjukkan bahawa satu kesalahan di bawah Seksyen 3.1, 37.3, 37.14 Akta Bekalan Elektrik 1990 yang telah dilakukan pada pepasan milik TMB di premis-premis yang kita telah sebutkan. Jadi, hasil kedua-dua kejayaan sebuah ini, kita telah berjaya merampas 297 mesin mining dan 9 blower di dalam 2 tempat sebuah berkenaan dan anggaran rampasannya adalah sebanyak RM100,000. Hasil daripada soal siasat kita dan risikan kita, kedua-dua polis ini telah melaksanakan operasi selama sebulan.